berpakaian seperti itu adalah termasuk kesombongan. Sombong kepada siapa? Sombong kepada Allah. Manusia tak kisah kau nak pakai panjang ke tak panjang ke, hatta orang pakai seluar pendek, manusia tak kisah sekarang. Yang kisah siapa? Hukum Allah. Jadi jangan sombong kepada Allah. Ini larangan Allah. Allah lihat kamu. Tetapi bila pakai sombong seperti itu, Allah tidak lihat, dan di akhirat Allah langsung tak melihat. Kalau ada pakaian sombong seperti itu, sombong itu pakaian Allah. Kalau sombong itu pakaian Allah, kalau anda pakai sombong, sebagaimana hadis mengatakan, anda sudah telanjangi Allah. Bila Allah tak seperti manusia, tetapi ini menunjukkan bahawa haramnya pakai pakaian yang sombong seperti ini. Ya, tuan-tuan saya sayang kepada tuan-tuan. Kalau tidak, saya tak mau ambil isu-isu seperti ini dibawa ke tengah. Tapi siapa sekarang nak bercakap kalau saya tak mau bercakap? Saya dari dulu dikenali sebagai keras. Jadi masalah. Kalau dikenali sebagai keras, keras terus. Ya kan? Kalau lembut pun orang cakap keras. Saya lembut macam mana pun keras. Oh, Ustaz syadid. Kita kena syadid. Inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila syadida. Allah mengatakan, aku akan beri kepada engkau yang Muhammad, kepada orang-orang beriman, perkataan yang thaqila. Thaqila itu syadida. Syadid. Apa itu syadid? Tak boleh kompromi. Boleh kompromi pasal hukum? Tidak boleh. Orang mau menerima, alhamdulillah. Tak menerima, kita katakan sekali lagi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada Allah kita kembalikan. Tuan-tuan janganlah pakai nanti pakaian yang tidak isbal kalau dia tengok fashion. Orang Eropah pakai separuh betis, semua pakai separuh betis. Fashionnya sama, ketatnya sama, separuh betis juga. Ustaz, saya tak isbal, tetapi anda ketat. Anda sembahyang ke depan, orang tengok punggung anda betul-betul bentuknya seperti itu. Ya kan, duduk di atas kursi. Nah, bentuk benda itu nampak betul-betul kerana terlalu ketat. Itu pun tidak boleh. Kan boleh dengan ketat sangat. Ya kan? Itu pakaian, bukan pakaian takwa. Itu pakaian yang melampau. Allah tidak suka kepada orang pakai isbal. Lihat dalilnya. Wa iyyaka wal isbal al-idhar. Fa inna isbal al-idhar min al-makhilati la yuhibbuha Allah. Dan berhati-hatilah kamu terhadap melabuhkan pakaian. Melabuhkan, ia melebihi pakaiannya, melebihi pakaian yang melebihi mata kaki. Kerana sesungguhnya melabuhkan pakaian itu termasuk kesombongan. Dan Allah tidak menyukai, yakni benci kepada orang yang berpakaian isbal. Hadis ini disahihkan oleh Albani dalam kitabnya Silsilah Hadis Sahihah nombor 77 oleh Albani. InsyaAllah boleh lihat nanti. Sekali lagi Rasulullah SAW menjelaskan, iyyaka wal isbal fa innahu minal makhilah. Berhati-hatilah kamu terhadap pakaian isbal, pakaian yang labuh, yakni melebihi buku lali atau disirik. Kerana sesungguhnya berpakaian isbal itu adalah kesombongan. Tetapi berapa banyak ustaz-ustaz yang masih pakai isbal? Bila ustaz pakai isbal, anak-anaknya lagi teruk, diseret langsung. Apa kata orang Melayu? Kalau cikgu kencing berdiri, anak murid kencing berlari. Bermakna anak murid itu lebih hebat. Lebih hebat isbalnya nanti. Mudah-mudahan ya kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dalil-dalil yang kita baca itu banyak sangat. Yang dikatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan bercakap kepada orang yang berpakaian isbal. Cuba lihat hadisnya. Thalathun la yukallimuhumullah yawmal qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum 'adzabun alim. Terdapat 3 golongan yang tidak akan ditegur oleh Allah pada hari kiamat. Susah kita kalau tak ditegur atau tidak dilihat, tidak ditolong oleh Allah. Cuma Allah yang akan menolong. Syafaat adalah Allah yang memberi. Kalau kita tidak diberi syafaat, susah. Siapa? Mereka tidak akan dipandang oleh Allah, tidak diampunkan, wala yuzakkihim, artinya tidak diberikan ampunan ya bagi mereka, bahkan mereka diberi azab yang pedih. Rasulullah SAW mengulangi
Sabdanya di atas sebanyak 3 kali. 3 kali diulang. Sehingga Abu Dzar berkata, sesungguhnya orang tersebut akan binasa dan merugi. Kemudian beliau bertanya, siapa mereka wahai Rasulullah? Siapa mereka wahai Rasulullah? Baginda menjawab, iaitu al-musbilu idarahu wal mannanu alladhi la yu'ti syai'an illa mannahu wal munfiku sil'atahu bil halfil kadhib. Sesiapa saja yang melabuhkan, yang memanjangkan atau menurunkan pakaiannya. Siapa kata Rasulullah? Siapa saja yang melabuhkan, memanjangkan atau menurunkan pakaiannya. Berapa kali Rasulullah mengucapkannya? 3 kali. Orang yang tidak akan memberi kecuali dia mengungkit pemberiannya. Dan orang yang menjual barang dengan sumpah yang palsu. Apa dia? Dia berikan kepada khadim misalnya untuk membantu projek-projek yang ada. Dia cerita, oh aku beri pada khadim sekian-sekian. Asal jumpa, aku beri pada khadim misalnya. Diukit langsung. Orang ini di akhirat besok musibah. Selain yang isbat. Jadi kalau ada beri, tangan kanan memberi tangan kiri, jangan tahu. Biar cuba kita tahu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, itu lebih sama. Dan orang yang menjual barang yang tipu, katakan barang ini harganya RM5, dia bersumpah, wallahi saya beli RM50. Kalau saya tak jual RM5 saya tak dapat untung. Itu orang bersumpah yang Allah akan laknat besok. Artinya barang ini dibeli RM5. Dia bersumpah, wallahi saya beli ini RM55. Belilah saya untung RM5. Sedangkan dibeli RM5. Berapa dia untung? RM50. Sumpah seperti ini Allah laknat besok di akhirat. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan kamu makan uang di antara kamu itu dengan batil. Apa artinya? Ghush. Man ghashana falaysa minna. Siapa yang menipu dalam perniagaan maka bukan daripada golongan kami. Artinya Allah laknat. Jadi orang seperti ini, subhanallah, jangan bersumpah, jual saja. Berapa harganya? RM55. Orang tahu bagi. Kalau tak mau bagi pun tak jadi masalah. Tapi kalau bersumpah untuk meyakinkan orang, itu satu dosa besar. Bersumpah dengan nama Allah sampai Rasulullah SAW ulang 3 kali, saya jangan buat seperti itu. Banyak orang mau seperti itu. Banyak sekarang orang mau seperti itu. Dia beli barang berapa sen, dia katakan berpuluh ringgit. Jangan anyai manusia. Kadang-kadang benda yang tak ada kualiti ni, kalau kita pakai cepat rosak. Besok anda kena sumpah. Apa katanya, celaka barang tak ada pakai, kau jual dengan aku. Baik-baik nak dapat pahala, dapat dosa dan kena sumpah oleh manusia. Dan seterusnya sampai di hadis halaman 40. Jangan jemu ya, saya baca hadis. Ada yang ngantuk? Kalau ada yang ngantuk, bersedia untuk saya tanya. Muslimah saya tak akan tanya, insyaAllah. Muslimin yang ngantuk di sini bersedia untuk saya tanya. Ngantuk saya tanya nanti. Saya serius ya. Sebab bila ngantuk kadang-kadang tak faham. Balik nanti ilmu ni terbang kat awang-awangan. Saya tak mau seperti itu. Ya, dikonsentrasi. Sebab jarang-jarang kita dapat bertemu seperti ini. Orang yang pakai isbal ini kalau dah sombong, orang yang berpakaian sombong ditegur oleh Allah dan Rasulnya. Lihat di halaman 40. Wala tamshi fil ardi maraha. Inna Allah la yuhibbu kull mukhtalin fakhur. Janganlah engkau berjalan di atas muka bumi ini dengan bongkak, jadi sombong, penuh kesombongan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Jadi pakaian, memanjangkan pakaian, isbal itu sombong. Allah tidak suka kepada orang yang bersombong diri ini. Dan orang yang sombong ataupun orang yang merasa sombong sedikit saja di dalam hatinya, termasuk apa saja, termasuk pakaiannya, la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal kibr. Tidak masuk surga siapa yang di dalam hatinya terdapat seberat zarrah, sebesar atom rasa kesombongan. Jadi tidak layak kita bersifat sombong, berpakaian sombong. Lihat di halaman 41. Cuba lihat, hampir 1 jam ya, tak habis-habis kita baca hadis ini. Banyak kan? Hadis yang sepanjang ini, sebanyak ini dibaca 1 jam tak habis. Orang tak faham lagi. Kenapa ya? Kenapa tak faham ni? Tapi benda-benda yang remeh-remeh boleh faham. Benda-benda yang keduniaan faham, sekejap faham, malah rebut lagi. Kalau benda menguntungkan, boleh dapat ribu-ribu, juta-juta, cepat dia faham.
Ya kan? Tapi benda yang menyelamatkan dia di akhirat besok kekal selama-lamanya. Iman di syurga, iman di neraka. Kalau syirik di neraka kekal. Kalau sombong boleh menyebabkan manusia syirik dan sebagainya. Kalau sombong boleh jadikan manusia syirik. Yasirur riya'u syirkun. Sedikit daripada rasa riya boleh jadi syirik. Syirik itu adalah dosa paling besar. Jadi jangan riya. Sombong itu satu daripada riya. Ya? Atau riya itu satu daripada kesombongan. Lihat di halaman 41. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala baina rajulun yajurru izarahu id khusifa bihi fa huwa yatajaljal fil ardi, yakni al harakatu min as-sawt ila yaum al qiyamah. Tidaklah seorang laki-laki melakukan pakaiannya tiba-tiba dibenamkan ke dalam tanah, maka dia pun timbul tenggelam ke dalam tanah dengan suara yang menakutkan sampai ke hari kiamat. Ini satu ancaman ya. Kemudian yuhsyarul mutakabbiruna yaumal qiyamati amsal ad-dar fi suwarin nas ya'luhum kullu shay'in min as-sirar hatta yadkhulu sijna fi jahannam yaqulu lahu bulas fata'luhum narul anyar yusqawna min tinatil khaba usarati ahli nar. Akan disatukan orang-orang yang menyombong diri, termasuk orang yang berpakaian isbal tadi, pada hari kiamat kelak seperti semut kecil dengan rupa manusia. Mereka diterangi oleh segala sesuatu kerana kecilnya, sehingga mereka masuk ke dalam satu penjara di dalam neraka Jahannam yang diberi nama Bulas. Api neraka akan meliputi mereka. Mereka diberi minuman dari tanah yang busuk, dari kotoran ahli neraka. Ya, hadis ini hadis Ahmad, dikatakan hadis ini hadis Hasan. Yang ketiga, laki-laki yang berpakaian isbal akan ditempatkan oleh Allah Azza wa Jalla di neraka. Kerana Rasulullah SAW telah bersabda, "Ma tahtal ka'baini minal izari fa finnar." Siapa sahaja pakaiannya ataupun pakaian yang dilabuhkan, pakaiannya dilabuhkan sehingga ke mata kaki, yakni melebihi mata kaki, menutup mata kaki, ia adalah dari pakaian yang di neraka. Subhanallah. Lihat di halaman 43. Kulli syai'in jawazal ka'baini minal izari fa finnar. Setiap sesuatu pakaian yang melebihi mata kaki dari apa jenis pakaian sekalipun, maka tempatnya adalah di neraka. Tuan-tuan, kita langkah saja. Yang lain boleh baca sendiri ya. Bahagian keempat dan sebagainya. Cuba lihat halaman 60. Ini ada orang yang gulung-gulung kaki ni, digulung. Depan anak digulung, belakang anak diturunkan. Kadang-kadang bila sembahyang digulung, tapi lepas sembahyang diturunkan. Kalau boleh jangan digulung, digunting. Ingat ya, yang gulung-gulung ni jangan gulung lagi. Sayangkan kita dengan iman kita. Apakah iman kita lebih murah harganya daripada pakaian kita? Apakah iman yang kita dapat daripada hadis ini lebih murah daripada pakaian kita, sehingga pakaian kita lebih mahal, kita masih pakaian labu? Bermakna iman anda terlalu murah. Faham?